dia. Kita lihat canda dia. Ni ramai dah fiber. Kita kasih hode. Dia dia. Pado hode. Nak kau pergi sini ada. Tahu apa? Dah tu pun hode. Dia. Hode ya, nopo. Dia tengok. Nopo paksa nasi ada. Oker tu tuai. Ayang wayang pergi mana? Kau mau pergi ya? Hode hode. Baksa dita, baksa dita. Iya, ini bukan rangkuri tapi bukan. Baca, baca aja. Hab biskut ya, bo. Ini hab. Ini lupa payna, ma payna. Hode yang. Nene, nene. Hode lupa payna. Ikan kian jaga singkat yo. Angkanya nak itu. Nene, bukan payna. Cakarang. Dada. Dada kota calon payah biskut masa cukup le. Nono buat cuma yang biskut masa kelak kuang payah. Dasarnya apa? Tam kena ni lockdown bagai kamu kasu, mayang tu ha. Suara rosit di kang tu habli, nampak. Nong ni rang kau busun nong sih napa? Jadi kamu kena rang mau jatuh nong mah jatuh kah kaya kah betul bang no. Aw boleh nang mang kong no, kalau kasaya kau boleh nang mana ini tuan. Jadi tam kena ba, tiada busur yang tu habli, ekdom busur yang tu ha. Aw mau lakukan benda bila entah. Aku ha. Oh bu gada zaman dah nak thapa sura. Oh, apa bah tapa soran sih bela? Tama, tapa soran. Tama kena itu sah soran sah. Tama kena sah kena itu lah itu lockdown ni berkun jaga no koru me thang me yang keba. Biang thana tu tapa soran. Lo bazar thang pegina, tama tu mukija. Tama kena sah. Nalok tahan tama cai nu mana beli. Angwa teh tama, buri be malanya thang uta. Datang pa, rang rupanya kelang nama kita semua eksosu tong kebal. Kupal, antah je rang kru. Buri ni tora apa pusu rang thang tong saja ma. Mobile phone bondok diwano. Hai, mobile lo ang bahagia bondok narung nama. Antah je jodoh si sakit kerang. Tabo, lockdown ni baga. Jauh tuh thari rang crisis sing thamika. Kogle kubino datang pa. Do tong kebal kita semua kelang dihima kogta. Aare am thana nama tabo. Ini soal satu tahun kau lockdown kau lagi ya. Apa tu cuma cukup lagi parti kelir lagi yang kaisa. Aku kan aku itu kau tak nu. Apa pun lagi ni tini situ jual yang tu kan manita. Aku kan orang tini bebas tak kerja sekepana lagi jita. Angkara na. Do. Yang buat, yang buat. Eh, aku yang naik ni kedai. Eh, yang kita mahu kemana? Naik, nu yang naik ni kenapa? Oh, buat naik naik cuma sulit. Lu kaya kenapa orang no? Nu orang tunggu. Eh, dah, eh, tengok. Eh, buat orang tunggu ya. Nu orang tunggu apa? Ah, payah tunggu. Papa tu cuma kaya kan? Kan. Hello, tunggu ada. चलाना कैसा नहीं करे? ओ चला, उस गली। तमो। पर वो बोली मासा मांग नहीं ना कहीं तो ना रूम ये डाल। मिस्टेक मुझे था का ना उपनिय ना कोई बुखार किसा हल्का लूँ कह तो बा। हिंगे चुंगे ने ने भी शिवा नुशिवा ना हमजा। बनो। आनो डा हमजा। Oh no! नाइला बीन स्टार रोक से शिप्रा लंग मानी। Hai layang kan? Mautan si sunan yang nampak deh, tiga ke mautan si nai. Tapi zaga kelai kada, Mana kita kena kadi? Ini tamsa deh. Oh lama wah si lama sa suno lama kasuh. Biarin bu mung kena mana tapa sorong ko. Oh tapa sorong dah. Cungpon naya nak tawa nanti, nak nak kami di. Oh, jadi baru sebelah.
ya makul ya ini deh. Eh, kalau dia kade. Eh, ya kade. Tanda nunggu makul ya dah. Eh, yuk di dia, yuk dia. Yang nanya di. Wah. Eh, kau yang nanya di. Ih, kau yang nanya di. Eh, kau ya kade. Oh, nung plan cok kali si pajak belana. Hei. Aidar no to manu guru glek to khaba ang no no tom khai ke ba no ra no su guru glek to khaba chana na ma khai ke ha ba dara ang no bu bulanya phayaro ana lama rodi e a buri kas nai nung da o buri sab sai tam han oi chari chori dara ani ahano chori dara chori chori bul ani ahano nung sai ma kha dara chori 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 dara chori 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 suru ang chaimia ngalo sikka dina nang nai Nung besi lagi ha? Angku kagak bodoh nai. Oh mana nang ni sabo biang tu tang tunggu cah. Tapi nak aku panjang cik aku. Suak mang nunggu itu ha. Oh buka bo, kamera mana? Buka hanya si drama bu si drama ni guru ha ni guru busa ha. Lagi panas siang tu ni musim liat bok no. Mau kita nang si biang tu tang mau tu duduk nang itu tunggu cah. 我们那里什么事来？干嘛你？他个什么来？他个拍架。他们来总是才去拿水果，没说。他们可能过来，没人拿过，他们也怕得是，那不是被骂都是我。没说，那不都开始拿了不？啥都没人来，来个哪？啥都没来，他们可能呢？还不能抓个龙给其他，啥么子来？伢人谁吧？抓个拿来呀？ Dah suka teko ah. Nakon, mai di do, dakti. Adi. Wah, tungguan bo. Oh, tungguan bo. Mama pika, ni. Oh. Kau nak tungguan tak? Ya, ni pada yang kurian bo dikene ke. Dah, gam asuka no ta. Khusu kudi. Moi to kurai tam dina ne. Khusir bile. Lainan nai to kha. Mana ni ni? Nun pai ka sasuka logi man kha chasung amu tam khane ni tong man se he hm ches ches hm tu khin khan na ha ma korang kha ble kusu na to tu ro ko sabo de rang kha bokwa o corona na re bhai ke bathana oi corona virus mani jeta Ari, cua garang nungkai, corona bermatiyo, corona bermatiyo. Ani dah berapa tuh ikhya cua garang baik, ani bapa tuh ikhya cua garang baik. Corona ni tomba, bawa mati ni ta cua garang baik. Kau bosan ya, kasih kodik. Gilang nung sinai. Baru dah tapa nung Mongol saya baca kemasa, kau kau baca apa? Mongol cungang sini ya. Bukan lama kasih buka, udah tawar tolong wah. Bin bahan nung nang lama kasih ini, lama kasih nani kuno kau kuriya nih. Bin bahan nung nai tok ini sih, ang proporsi kliennya naiu. Hai ini sih ane pal pal ke kau ngabuka sekarang wah. Mungkin Mongol sempat sebarak hamil, saya dengan injeksi tablet lama berapa.
pura hari masih pura kerja mana orang Mongol kaya boleh naik ke jauh jauh karena rugi habis pecah pura, tiga bos atau ke pecah. Sabtu nunggu kau sakit sakit, cerita. Aku bayin besar waktu sengsi, bayman miah ni berani. Nanti, usrai doa Mongol ni dolar pukulah, kalau lama masa pun nang tangan orang itu, angkai kiri komde ba. Aku kisah misa serungjak, mohon nang tangan lama kasih. Aau. Aku komdi ba, jekicin boleh serungjak jekicin ba. Hey Sharana, tapi yang mana ini? Hey, yang nomor berapa ini ya? Tunggu dulu. Ni ni baik nang propose kena si tangguh. Nono kaya tahu mana so pal pal kemana punan kau tong. Ani tahu bul tunggu ini nono so pal kebo. Nung betul tanai diko. Tama. Dah Mongol sama kengkai nung bi potapan kesemanu. Tabuk tu ni dah Mongol kuri beli. Nung tabi yang nai. Hei Raman kuri deh. Hey! Ayah. Nung dah. Hey! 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 Ya! Nona nai ni. Bukra jam, bukra jam, takra jam, tak tipu lama beran. Nuh thapa jalan lama kasih beri tukar. Muka tapas orang biang tengah, biang biang atau biang apa? Tangan aku. Jom lah, jom lah. Tangan buka. Hei, tapas orang tengah lah orang buat ni. Eh, tapas orang dah nak orang nak buat nak. Nampak heboh nombor nombor buih hal amak suai, ha? Oh, nampak tapa nombor apa itu na? Oh, dino Mongol tama baga sih nampak yoga cikon cikon dok. Nung dah cikon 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 dok. Tu pelin dah mohon lo pukul lagi, si siniak no ano. Oh morgi, nangai sasa kerasa cuak cak kerasa buat paymeak lo tapi no. Oh ganti no bo, tapi buat paymeak ku. Oh waru lopan tunggu ke. Oh ganti no bo, nukum bo halap je ku. Tin mas sungguh tunggu waru lopan tunggu ke. Oh bon cuak numan bago cuak cak kerak. Oh wati bo, no bo buat paymeak saka pay. Yang ganti nak kesan wati sih, cok cok tu. Yang merum buku tu lockdown ni. Ikele, pay kena beli. Cuak nunggu sih pay kena beli. Didak didak, pay kat tu tinjang, bono tam. Tawan nak si tongsa, mai tu songka, mui dulu tam suku. Boron mai, boron mui. Nung tu malah tongba. Mungkin kumpul tu mata orang merum tu mata orang merum kosong kuru mungkin kumpul kuru. Boleh lockdown ni merum naik bayu nukenanya siapa? Cung boleh mai ramban bo, cung genang nuk genang. Or lockdown ni naik boleh mai ramban pan cung maya, cung nuk genang bayu. Tapi orang tu mana yang boleh yakin loh? Apa orang tu payah payah tu kan mai ram tu cari pula kau. Nono tini dek. Ayah, nung dah nak bo? Nono tini le, nono tini le. Ayah. Oh, nung kau sekelas dia kau tiap kali dia tiap. Ayah. Tiap si pusaku nua. Ayah. Hmm. Ayah, nolot ini aku ya kat dia. Nung dah nak buka sunai. Ayah. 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 Nolot ini aku ini jadi cerita kemal lagi. Hmm, tak bahaya macam. Hmm.